Sto impattando qui, eh. Loksen, Loksen, lo, Loksen. Isso aí. Ready? Oi. Oh, langsung panik gue kan me. Oh. Batu lah nih luka. Oh, langsung lah. Cepat. Aja. Oh, oh. Loksen, mana? Cuma short mana ya, short, short. Beri as kamera. Ini dah, mana tu? Ah. Ah, ini dah. Mana tu Loksen? Come on. Okay.
কাদা রাখ, শুনতে দাও তো, ব্রেক মারা দেখায়।